Zero. One. Two. Three. Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine. Ten. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23. 24. 20x. 30. 31. 32. 33. 34. 30x. 40. 41. 42. 43. 40x. 50. 51. 52. 53. 50x. 60. 61. 62. 60x. 70. 70x. 80. 80x. 90. 90x. 100. 101. 128. 100xy. 200. 300. 400. X 100. 356. 1000. 2000. 3000. 4000. X 1000. 1,000,000. 1,000,000,000. 2017.